Okey. Kita habis sentimental. Tapi kalau tersentimental lagi tak mahu, Zat. Okey, Zat. Daripada situ, Zat. Zaman sekolah, sekolah rendah, pergi sekolah menengah. Dan Ustaz pun masuk sekolah mahal. Lepas PM tu. Ya, betul. Ustaz hafal Quran. Alhamdulillah. Dan untuk mengatakan para penonton, Ustaz Don adalah Al-Hafiz. Maksudnya Ustaz Don menghafal Al-Quran. Alhamdulillah. Dan Ustaz Don, anda difahamkan orang yang menghafal Quran ni, dia boleh syafaat 10 orang masuk syurga tak? Masuk anda nanti, eh? anda book awal. Nak bayar deposit mana bayar, Ustaz? Okey, baik. Tentang mahal ni, Ustaz. Apa yang membuat keputusan untuk Ustaz pergi mahal untuk hafal Quran? Adakah keputusan Ustaz sendiri ataupun keputusan mak ayah hampir hang tak pergi siap hang? Contohnya, rahsia di sebalik sebelum Ustaz masuk mahal. Dia sebenarnya kan, sebelum tu Ustaz tahu yang ni live. Jadi Ustaz kena sebut pada semua yang tengok program ni. Apa yang Ustaz cerita adalah cerita Ustaz. Bukan satu benda yang, sebab hari ni saya panggil Ustaz Amin, tak apa no? Sebab hari ni Ustaz Amin tanya soalan. Jadi Ustaz kena jawab. Jadi Ustaz tak akan bohong. Dan Ustaz tak pernah lagi terasa nak bercakap bohong pada semua orang. Jadi Ustaz tak mau bercakap bohong. Cuma Ustaz minta, tolong apa yang berlaku Ustaz, jangan gunakan hujah-hujah Ustaz yang nakal dulu untuk kamu guna pada ibu bapa kamu. Ni Ustaz beritahu. Dia nak sebut pengajaran. Pengajaran. Seorang ayah dengan seorang ibu pasti tahu apa yang baik untuk anak dia. Seorang ayah, seorang ibu pasti tahu apa yang baik untuk anak dia. Cumanya ada dalam kurungan. Cumanya saya minta kalau ibu dengan bapa yang ayah anda dan bonda yang lain, kalau ada peluang untuk discuss. Okey, ada peluang discuss. Nabi pun ajak untuk berbincang. Okey, itu dalam kurungan. Tapi sebelum kurungan tu saya bagi dulu frasa dia. Ayah dan ibu tahu siapa kita. Apa yang baik untuk kita. Dan saya kalau tidak masuk universiti lain. Oh, rahsia. Satunya saya masuk universiti. Tapi mak dengan ayah saya, registration mak dengan ayah saya buat. Saya pun tak tahu, nak main surat tawaran, dah bawa beg masuk. Memang, sampaikan cikgu sekolah saya, saya yakin cikgu-cikgu ada tengok, cikgu, I love all of you. Terima kasih kan diri saya. Antaranya siapa? Antaranya, kalau cikgu lah. Cikgu sekolah rendah, minta maaf. Saya ingat semua cikgu punya rupa, tapi saya tak ingat nama. Jadi saya nak sebut antaranya tu, saya takut lah sebenarnya. Jadi saya buat secara umum lah, semua cikgu kan. Cikgu sampai kata, lah, kami sangka orang lain jadi ustaz, tak tahan jadi ustaz. Oh, maknanya dulu kecil-kecil tak ada potensi lagi ustaz. Rahsia. Jadi orang lain. Sekolah menengah. Cikgu menengah, cikgu kata macam tu. Lah, tak sangka kan orang lain nak jadi ustaz. Kami duduk harap orang lain jadi ustaz, dia tahan jadi ustaz. Cuma ustaz nak beritahu satu ya. Masuk tu ustaz tak ni. Ustaz tak tahu kata ustaz nak masuk. Cumanya mak ayah ustaz bagi masuk dan ikut cakap, ikut. Sami'na wa ta'na. Saya dengar dan saya ta'at. Cuma satu je Ustaz. Nakai Ustaz macam mana pun, satu je Ustaz pegang. Semua orang dengar kat luar. Guru mesti kita hormat. Sebut pasal guru Ustaz. Masa sekolah mahat, siapa antara guru Ustaz yang Ustaz tak boleh lupa? Ustaz Yazid lah. Guru tasmik saya. Ustaz Yazid bin? Saleh. Guru tasmik saya. Saya tasmik dengan Ustaz Yazid. Anak nak buat magic sikit. Kita datangkan kepada Ustaz Don, Ustaz Yazid bin Saleh, yang merupakan ustaz kepada Ustaz Don sewaktu di mahad dulu. Masya-Allah. Tu dia. Allahu akbar. Ustaz. Silakan. Ustaz. Allahu akbar. Ustaz. Wow. Matching hari ini masya-Allah. Macam dah rancang. Ustaz. Loh. Oh, menangis apa budak-budak malu ah. Ustaz Yazid duduk sana. Masya-Allah. Tak apa main sini. Loh ustaz. Ish, saya dah tak boleh nak kata apa. Dok kata loh ustaz. Itu kata lidah kita tak terkata-kata. Masya-Allah. Allah. Ustaz Don. Relax. Allah. Ini baru sikit, ada lagi ustaz. Apa lagi apa nak buat? Sabar. Ustaz Yazid. Ya. Bila dijemput untuk datang ke sini ustaz? Dah berpeluang untuk bertemu anak murid. Yeah. Melihat Ustaz Don di tahap lah ni. Yeah. Apa perasaan Ustaz bila melihat anak murid sebegini sekali, seorang pendakwah yang mendidik bukan
dalam kampung daerah satu ya. Malaysia satu dunia Ustaz Aziz. Alhamdulillah, syukur banyak-banyak. Dia satu pendengaran yang cukup baik lah. Banding dengan orang kata tengok masa dulu memang tak sangka-sangka lah. Oh, sekali lagi. Betul. Hari pertama bila Ustaz Don daftar ke Mahat Mahat Tahfiz. Yeah. Ustaz nampak Ustaz Don macam mana? Biasa-biasa, budak kecil tu. Biasa aja. Biasa kan? Yang masa Ustaz Don dalam kelas Tahfiz tu, apa yang membezakan dengan orang lain? Biasa dia... Dia banyak usaha lah. Alhamdulillah. Banyak berusaha sungguh-sungguh. Dan satu, saya ingat satu ketika dia tak boleh nak ngapai. Tak boleh nak ingat Quran. Apa yang berlaku masa tu? Dia khabarkan ada satu yang luar biasa berlaku ke tak? Ya. Ada satu hari tu dia jumpa saya. Dia kata, Ustaz, hari ni saya tak boleh ngapai. Ustaz, susah sangat-sangat. Apa dosa saya buat? Dia selalunya dia ingat ke tu. Apa dosa saya buat? Masa tu kat masjid? Kat masjid. Masa waktu tasmiq lah, waktu kelas. Masa tu juzuk ke apa dah? Saya ingat saya juzuk yang ke-11 ke 12 gitulah. Oh, dia dah hafal 10 juzuk masuk juzuk 11, payah nak ingat. Payah nak ingat. Dan itulah setelah saya bagi nasihat, tenangkan dia. Dan satu peristiwa yang saya ingat sehingga hari ini dia menangis depan saya lah. Allah. Dia tunduk tu. Masya-Allah. Flashback balik ah. Flashback balik, rewind. Dia nangis dah tu. Ya. Lepas tu Ustaz pujuk dia macam mana? Ya. Yalah, boleh nak. Saya sebut kalau tak boleh hafal kena berdiri. Yeah. Berdiri sampai habis waktu. Sejam-sejamlah berdiri kalau tak boleh hafal. Yeah. Ni ustaz. Yeah. Okey, jadi kena ya. Ni ustaz, guru ustaz. Inilah yang bertanggungjawab. Itu ustaz dah. Cuma ustaz ingat satu je. Ustaz. Ustaz Aziz selalu pesan. Orang yang hafal Quran ni orang yang special. Orang yang hafal Quran ni orang yang istimewa. Yeah. Istimewa macam mana tak tahu. Istimewa benda yang subjektif. Tapi orang yang istimewa. Dah terbukti. Alhamdulillah. Dah terbukti. Dan saya difahamkan Ustaz Dan masa Mahat dulu seorang yang cakap banyak. Yeah. Mulut tak boleh nak stop. Break tak ada. Macam mana dia? Dia suka merewang ke apa dia? Dia macam ni lah. Kalau dalam satu kumpulan macam ni, dia lah. Dengar suara dia. Oh, dengar suara dia. 4 kilometer tu dah dengar dah suara dia. Kalau asrama tu tingkat 2, daripada bawah tu dengar suara dia dah. Biasanya sembang apa? Boleh kenal. Biasanya sembang sama siapa? Wallahu'ala. Tak ada masa tu suka sembang siapa, Ustaz? Apa Quran tu memang semua tahu lah siapa dia tu. Dia ni mesra. Seorang yang mesra pelanggan. Orang kata. Mesra kawan-kawan, mesra dengan teman-teman. Ini dia sentiasa ceria. Ya, ceria. Sentiasa menunjukkan gigi besar dia. Masa Ustaz Dom menangis tu, apa nasihat Ustaz Yazid? Ustaz Dom ingat lagi tak yang menyebabkan? Yang tu yang saya sebut tadi tu. Oh, special. Orang menghafal Quran ni special. Allah yang pilih dia. Kalau versi Ustaz Yazid, dia kata Ustaz Dom nangis sebab susah nak hafal. Apa yang Ustaz Dom fikir masa menangis masa tu? Syekh. Entah tahu nak. Tak usah cerita kat semua kan. Adik-adik ni dia tak tahu ni. Kita duduk sembang ni dia dah tak tahu. Budak-budak dia tak tahu. Tak apa, dia playground lah. Apa nak duduk sini boleh. Siapa ada batu seremban. Cuba Ustaz nak berkata sini. Apa yang kata tak boleh hafal tu. Maksud tak boleh hafal tu. Kita duduk baca tu. Contoh ada baca. Inna a'tayna kal kawthar. Tutup. Blur punya sudah. Apa baca tadi tak tahu. Buka alik. Inna out there. Tak boleh. Yang tu yang kata tak boleh. Dia tetap tak mau. Quran adalah Allah pilih Quran untuk duduk dengan orang yang nak baca Quran. Kalau Allah kata tak ada, tak ada lah. Pandai baca macam mana pun tak ada. Pandai baca macam mana pun tak ada. Masya Allah. Jadi masa tu menangis ya, tak? Nampak macam no. Kena hafal, kena hafal. Tak boleh hafal. Tapi bila di saat dah habis hafal 30 juzuk. Ya. Detik-detik tu Ustaz Yazid ingat tak? Sudah lama kena ingat boleh. rewind. Sementara Ustaz Yazid nak ingat tu, Ustaz Don masa dah complete 30 juzuk tu. Kan? Kita bukan 30 minit ni, 30 juzuk ni. Apa perasaan masa tu? Ni siapa orang pertama yang Ustaz Don jumpa bila dah ingat 30 juzuk? Ustaz Yazid lah. Masya-Allah. First kali Ustaz Yazid lah sebab habis dengan Ustaz Yazid. Kemudian telefon mak dengan ayah saya, saya abang.
Itulah tak pernah, tak pernah cakap dah. Habis. Habis tak ada cakap apa. Tunggu apa nak buat apa lagi aku hari ni. Maknanya. Habis kena cakar ini. Ya. itu sekolah mahad. Sekolah rendah macam mana tak? Siapa lagi cikgu-cikgu yang ustaz dan tak boleh lupa? Sekolah menengah. Sekolah rendah. Sekolah menengah. Sekolah rendah lah sekolah rendah. Sekolah rendah. Ada cikgu sekolah tak boleh nak recall cikgu Rizal ada, cikgu disiplin, cikgu Halijah ada, cikgu Sofia, cikgu banyak lagi sebenarnya tak ingat. Lagi. Cikgu siapa dia lagi ya? Kalau saya bagi cue, anda bagi cue. No. Sekolah rendah ke sekolah menengah ke? Nori. No. Oh, ni jangan nangis tak ingat ni. Tak dapat. Okey, kalau anda nak tampilkan Ustaz jangan terkejut noh. Tengok. Siapa pula? Kita tampilkan di pentas 30 minit Ustaz dan 60 minit Ustaz dah hari ni. Istimewa 100 episod. Cikgu Norijah dipersilakan. Cikgu Norijah. Tafadhal mashkura. Cikgu dia. Allahu akbar. Hari ni saya pula jadi student lah. Tak ada siapa terkeluar nama dia ni. Tak boleh nak duduk kan. Cikgu Norijah, masya-Allah. Cikgu. Sila cikgu. Hari ni macam plan noh. Tudung baju Melayu matching dengan jubah Ramadan. Saya dah tak boleh duduk dah. Allahu akbar. Cikgu Norijah, selamat datang. Terima kasih. Alhamdulillah. Cikgu Norijah daripada Penang. Ya, daripada Penang. Main sini? Main sini. Dan bila mendapat jemputan, apa perasaan cikgu? Allah, saya terkejut. Debat apa kalau tinggi? Mesti. Masya Allah. Dulu mengajar subjek? English. English. Oh, English, ha? Mereka nak talk in English. Itu kata French is like dia ajar kami. Ustaz Don, can you speak in English? Oh, of course, insya Allah. Of course, insya Allah. Bukan soft course, kan? Of course. Cikgu, biasalah bahasa Inggeris ni mula-mula tu bukan senang, kan? Ya, memang. Saya ingat saya dulu ada kawan saya, dia baca satu perenggan, dia baca ni, unique tu, dia baca unique. Habis satu kelas keluar. Jadi, pengalaman Cikgu Norijah, teacher Norijah mengajar Ustaz Don bahasa Inggeris. Macam mana dia dulu? Dia boleh. Dia boleh, kan? Dia boleh. Boleh, kan? Speaking sikit, what is your name? Jadi, Ustaz Don masa dalam kelas dulu macam mana? Dia, kalau Ustaz Yazid kata, hingatlah dia ni. Tembang banyaklah. Jalan masa sekolah rendah macam mana? Dia macam budak-budak lain jugalah, kan? Nakal-nakal itu ada. Kita nak korek ni, nak bongkar. Antara kenakalan Ustaz Dan masa sekolah rendah dulu macam mana? Macam budak-budak lain jugalah. Ini lompat-lompat. Biasalah, kita budak-budak kan. Masa tu kadang-kadang nak bina. Masa tu dicomel kukuh ke? Comel. Apa keistimewaan Ustaz Dan masa tu? Dia mengajar dia. Dia kalau macam ada pertandingan apa-apa, memang dia nak menonjol dia. Memang dia nak masuk. Masya Allah. Dia memang, berani. Dia berani, dia tak kisah. Adakah dia tak malu langsung? Dia macam mana, Ustaz? Dia macam besar saja. Dia malu bertempat. Masya Allah. Ustaz Don, first time bila Cikgu Norijah masuk. Masa tu dah jam apa, teacher? Mungkin saya ajak dia masa dia jam 4 ke. Jam 4. Jadi dah jam 4. Dah habis dah jam 3, masuk jam 4. Ustaz, aku nak beranak, Ustaz. Bila masuk Cikgu Norijah, first perception. Teacher, ya Allah, muka garang kau atau eleh. Cang ni. Macam tu tak? Saya nak cek dulu kok ada atas ni, tak tahu jual siapa. Tengok dulu betul-betul. Ada lagi wayang tu ni. Sebab saya ingat ayah ustaz selalu pesan. Ayah saya selalu pesan. Kalau dalam perjalanan kereta tu, sebab ayah hantar sekolah kan, kereta kan. Hantar pergi. Selalu pesan. Dalam perjalanan, belajar mesti kerana Allah. Belajar mesti kerana Allah. Masa tu saya kecil. Siapa ni adik dia jawab apa? Tong. Darjah satu. Kakak? Dua. Dua kakak? Tak sekolah lagi. Enam tahun lah. Okay. Yang hujung tu? Enam tahun lah. Hai, abang? Dah jam 4. Tengok besar ni. Besar ni ayah kita dah cakap kita belajarlah kerana Allah, belajarlah kerana Allah. Apa yang saya faham? Apa yang kita faham? Tapi yang kata ayah.
dia pesan-pesan juga. Belajar kerana Allah. Belajar kerana Allah. Dan yang kedua, mesti sayang cikgu. Itu yang selalu pesan. Imam Syafi'i, rahimahullah ta'ala, walaupun dia jumpa dengan budak sekalipun, dia ajak sepatah, dia anggap guru. Dan dia hormat. Dan Ustaz Dan adalah contoh orang yang sangat menghormati guru. Allah. Dan para penonton, Ustaz Dan sentiasa pesan dalam mana-mana episod, dia kata mesti hormat guru. Ustaz Yazid, ya, adakah itu omong-omong kosong? Tidak. Ataupun ada kebenaran, Ustaz? Ada kebenarannya. Macam-macam bicara betul. Apa contohnya, bagaimana? Sebab saya difahamkan, ya, walaupun dia mengaji di Mesir, ya, dia tak lupa Ustaz. Antara benda yang dia selalu buat, tanda dia hormat pada Ustaz. Bilanya selalunya ada benda nak datang peperiksaan, hampir peperiksaan, dua minggu ataupun dekat-dekat peperiksaan, Ustaz, tolong doakan saya, Ustaz. Budia. Betul, Ustaz? Allah. Walaupun waktu itu waktu tengah malam, sebenarnya kalau Mesir itu pukul petang kan, kalau petang pukul 6 petang itu, sini pukul 1. Pukul 1 lah ada telefon Ustaz. Ustaz tengah tidur. Oh, dia call masa tu? Selalunya dekat-dekat peperiksaan memang dia tak pernah miss lah. Dia akan telefon, Ustaz, doakan saya. Masya Allah. Itu yang saya ingat sangat lah. Dan berkat daripada itulah. Saya nampak mungkin dia hormat guru tu, Allah Ta'ala bagikan kejayaan untuk dia lah. Alhamdulillah. Waalaikumsalam. Teacher, seorang budak nakal. Tapi dia hormat. Hormat guru. Apa antara benda-benda yang menyebabkan teacher rasa memang dia hormat, teacher takkan lupa Ustaz Don? Itulah macam Ustaz kata tadilah. Dia memang cikgu lah selalu apa. Apa pun semua cikgu. Semua kerana cikgu. Dia pernah memang lawan cakap cikgu? Lawan taklah. Lawan tak pernah? Tak pernah sekali pun? Lawan tak. Orang yang turut kata. Masya Allah. Adik-adik yang sedang menonton rancangan malam ni, tu dia yang mana suka lawan cakap cikgu, insaf-insaf lah. Nak jadi macam Ustaz Don, kita dengar cakap cikgu. Ustaz Don, betul tak? Ila kedua, ila kedua Ustaz. Mesyai Tonehi. Mesyai Tonehi. Amko Hamis, itu rahir. Okey.